Kayu je pun. Nak bang? Tak, kayu je tak apa. Tasik. Tengok abang ni. Ha? Tengok. Tak kan. Tapi dia rasa tadi gitu. Apa? Hai. Ini kau hai, abang ke? Ini lagi jalan kan sampai dapat ikan. Ha? Okey, lepas. Naik lebih. Dok. Ai nak bagi rasa peluang nak makan ni. Lepas tu bagi aku gaf. Aku nak gaf ya. Ui. Bawa bot. Ui. Ini memang jahat. Rata dia buat. Kira sepo nak turun tiga. Sampak dia lagi kan. Tengang. Dia nak game. Pandai dia. Dah kalau tak tangan kat sama. Kawan. Dia betul tau. Eh, sorry. Dia betul-betul.
jalan. Tinggi lah. Iya, ini berat. Oh, yang ada semalam. L. Iya. Mampui lagi. Hai Bangkit. Nak main dah Bangkit. Benda boleh main weh. Tengok sini, tengok sini. Tengok sini. Tak. Tak apa. Hello, abang. Yang mana? Nanti kata pun. Jauh. Yang gila penat dulu bagi kan naik. Merah dah muka. Belum panas ni. Merah-merah delima.